Pak Li. Kenapa? Kenapa? Gelak-gelak. Dayan. Hidung mancung. Pada Dayan tengok sana. Tengok luar. Tengok luar. Tengok luar. Tu. Nak lay hidung sini. Pali tengok luar. Tengok luar. Puyo. Comel lah Pali. Wow. Bilik kan. Acik. Dayan. Cakap-cakap something. Cakap ya. Gelak-gelak. Gelak. Kenapa? Amboi, Nana, siapa tarik pipi tu? Siapa tarik pipi? Ha, dia lepas. Eh, bulat je muka sekejap. Alah, mata kan. Comel lah.